Setelah diperkenan oleh sekis usaha agong, saya ingin buat pengumuman bahawa DAP akan memilih calon-calon yang berikut bagi kawasan-kawasan berikut. Bagi P45 Bukit Mertajam, Saudara Sim Ji Kiong disebabkan. Seterusnya bagi kawasan Dewan Undangan Negeri N15 Padang Lalang, saya ingin umumkan bahawa Saudari Chong Eng dipilih semula. Bagi N14 Macam Buruk, itulah hak Parti Keadilan Rakyat. Bagi N13 Berapit, Parti DAP ingin mengumumkan seorang calon yang baru di kawasan Berapit, yaitu Saudari Heng Li Li.